Sari. Lagi lagi. Penampakan capung dua nak 15 melawan kendera. Masih ada di situ. Astuti. Yeah. Pakai astuti ya. Terlalu killer itu astuti. Astuti terlalu killer. Nah, mantap. Astuti terlalu killer. Halo Pak Cik. Halo. Mana Pak Cik? Strike apa Pak Cik? Bukan lawannya kamera ini. Nah, Puspita. MC jadian. Leg pass jadian. Citi lagi. With Dian SM.